Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Zeti semakin terbelit dalam mahkamah. Tidak pasti sama ada mantan gubernur Bank Negara boleh lelap tidur atau tidak selepas minggu memberikan keterangan di mahkamah. Sepanjang minggu lepas, Zeti dilihat banyak menggunakan cara Dr. Mahathir dalam menjawab soal balas dari peguam bela Dato Sri Najib Syafie Abdullah. Namun begitu, semakin cuba dinafikan, Zeti dilihat semakin tersempit dengan jawaban yang beliau sendiri berikan. Penerangan dari video di atas adalah beberapa perkara menarik untuk kita perhatikan. Akaun Dato Sri Najib belum dibuka sewaktu USD 1 bilion dihantar keluar. Arahan yang diberikan oleh lembaga pengarawan MDB adalah untuk menghantar duit sebanyak USD 1 bilion ringgit kepada akaun 1 MDB PSI Petro Saudi International. Ianya adalah seperti permohonan penghantaran yang dikemukakan oleh 1MDB dan yang diluluskan oleh PNM. Lembaga pengarah juga mengarahkan sekiranya ada apa-apa perubahan maka mereka mesti dimaklumkan sebelum penghantaran dilakukan. Namun telah berlaku perubahan penghantaran kepada dua akaun berlainan. USD 300 juta ringgit kepada 1MDB PSI dan USD 700 juta ringgit kepada Goldstar LTD milik Jolo. Deutsche Bank telah memaklumkan kepada BNM mengenai perubahan tersebut, tetapi BNM telah mengarahkan Deutsche Bank meneruskan penghantaran. Sangat menarik apabila Zeti menyatakan dalam mahkamah bahwa beliau tidak tahu mengenai perkara itu. Lebih menarik lagi apabila didapati akaun Najib belum lagi dibuka ketika penghantaran dilakukan dan hanya dibuka setahun selepas itu. Jadi persoalannya, apa rasionalnya mengaitkan Dato Sri Najib dalam kes 1MDB karena beliau tidak terlibat dalam memberikan arahan perubahan penghantaran wang tersebut? Dan wang USD 700 juta ringgit tidak masuk ke akaun Dato Sri Najib, tetapi ke dalam akaun syarikat milik Jolo, malah akaun Dato Sri Najib hanya dibuka setahun selepas itu. Zeti Nafi kenal Jolo walaupun pernah menerima hadiah daripada Jolo. Dalam kenyataan Zeti di mahkamah, beliau menafikan bahawa beliau mengenali Jolo. Tetapi didedahkan bahawa Zeti pernah memberitahu Dato Sri Najib bahawa Jolo pernah memberikan beliau hadiah yang mahal tetapi beliau pulangkan semula kepada Jolo. Dan sangat mengherankan juga apabila suami beliau Taufik Eman menerima sekurang-kurangnya USD 6 juta daripada Jolo tetapi Zeti menafikan beliau dan keluarga beliau kenal Jolo. Bertuah sungguh suami Zeti karena secara tiba-tiba menerima USD 16 juta daripada orang yang tidak dikenali. Keputusan supaya Hakim Colin Lawrence Sakira ditarik diri ditolak oleh Hakim Colin Lawrence Sakira. Sebagaimana yang didedahkan sendiri oleh Hakim Perbicaraan 1MDB Colin Lawrence Sakira, beliau dan Jasmine Lu Aiswan pernah mempunyai hubungan profesional. Jasmine Lu adalah arkitek sebenar kepada skandal 1MDB. Dan sangatlah wajar bagi beliau menarik diri daripada terus menjadi hakim untuk perbicaraan kes 1MDB. Bukankah sering dikatakan keadilan bukan hanya mesti ditegakkan tetapi juga mesti dilihat ditegakkan? Kita menunggu apabila Jasmine Lo dan beberapa orang pegawai BNM dipanggil untuk memberi keterangan di mahkamah. Kita lihat nanti bagaimana pula Zeti Mahathir meneruskan menafikan kebenaran.